tiba-tiba dekat bahagian sudut solat tu Kai dengar bunyi macam ada orang komodkan plastik Hai guys, selamat datang semula ke cerita hantu kisah yang kau tak tahu بسم الله الرحمن الرحيم وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون dan Wahai Tuhanku, Aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan Dan aku berlindung kepadamu Wahai Tuhanku, supaya syaitan, syaitan itu tidak menghampiri. Assalamualaikum guys. Hai, selamat so, atas sekali ke K Studio Cerita Hantu Kisah Yang Kau Tak Tahu. Ah, okey. Sebelum so, tu kena minta maaf sebab dah seminggu lebih tak upload video sebab bulan puasa ni sangat-sangat sibuk. Banyak kerja dan banyak persiapan yang nak kena disiapkan. Jadi, inilah waktu dan ketikanya yang ada masa untuk rekod video baru. So, kita ada cerita-cerita baru sebenarnya yang akan dapat uh, macam cerita-cerita daripada um, kenalan-kenalan juga lah sebenarnya dan kita akan ada satu series yang akan panjang yang dinamakan sebagai Azwa series yang di mana sekarang ni masih lagi dalam uh, proses pembuatan dan di mana Azwa series tu nanti akan ada banyak episod tak tahu lah berapa banyak episod yang dia ada sebab cerita dia banyak gila so Kai kena tapis sesuatu dulu tengok macam mana and then nanti baru Kai akan post kat YouTube lah jadi kepada mereka yang di luar sana yang baru saja menonton Case Studios Hai guys, selamat datang ke cerita hantu kisah yang kau tak tahu Dan kepada mereka yang belum subscribe lagi Jangan lupa untuk subscribe, turn on the notification Dan sharekan video ini kepada semua rakan-rakan salam sikis anda Sebab apa? Ramai yang tengok video kan ni yang tak subscribe So, subscribe lah benda free je pun Support lah, support kan okay So, untuk cerita hantu hari ni Kai nak menceritakan tentang Pengalaman yang Kai kena sendiri Yang Kai ada Iaitu waktu sama Kai kecil dulu Dan juga waktu um, Masa Kai buat event uh, ha, Kai ada buat event eh Setiap hujung tahun Kai ada buat event Kai kena ada event Untuk buat event dan Tempat tu merupakan tempat yang Kai kena tinggal sebenarnya Tapi Kai tak kena tinggal Sebab tempat tu macam like, ada something Jadi untuk episod uh, Sorry Untuk cerita yang pertama Bertajuk Mata Merah Saga Okay Jadi Kejadian ni berlaku Sewaktu umur kan masih kecil lagi Dan masa ni Arwah Atuk dengan nenek Masih lagi hidup Jadi waktu ni Kai berada dekat kampung Kampung Kai kat Melaka Uh, mana yang tahu Melaka mana yang kenal Kai tahulah kampung Kai kat mana Kai tak mention pun sekarang ni orang nenek ngatur dah tak ada dah jadi um, masa tu rumah yang kita orang duduk adalah rumah yang belum lagi di Danovit dan rumah tu adalah rumah peninggalan arwah moyang Kai sendiri yang dimana waktu Kai kecil Kai duduk kat situ sebab Kai bersekolah dekat kampung Kai sendiri Kai tak duduk dengan mak ayah lah mak ayah duduk tempat lain tapi dalam Melaka jugalah tak adalah jauh mana pun so weekend Kai akan balik lah jadi waktu tu uh, Kai dalam lingkungan umur um enam tahun, tujuh tahun macam tu. Dan waktu tu Kai berada dekat ruang tamu, dekat rumah ruang atuk. So, rumah ruang atuk ni masa yang lama punya, dia ada ruang tamu yang besar. Dan atas pun ada lagi ruang tamu lain yang besar. Tapi kita tak guna ruang tamu atas tu. Kita cuma stay kat bawah je. Ruang tamu atas tu biasanya kita guna kalau misalnya kata kalau kita nak uh, melepak ke, nak main-main ke, apa ke, kita akan duduk kat atas lah dan uh, rumah arwah kan ni juga kat luar tu dia ada macam buat beranda tau beranda untuk duduk minum petang macam tu Okey, jadi uh, dulu kan rumah-rumah lama kan ada tingkap nakur kan tingkap yang kerak keruk kerak keruk kerak keruk tu uh, ok jadi tingkap tu waktu tu ada dekat satu bahagian dinding ni dan kalau kita tengok dari tingkap tu dia akan menghadap ke belakang hutan rumah arwah Kai so tanah yang duduk tu, tanah yang rumah tu dibina adalah tanah anak-anak atuk Kai sendiri. Jadi, aa, dekat kawasan situ banyaklah pokok-pokok getah, pokok-pokok eh bukan, pokok getah, pokok sepeda, pokok sepeda, pokok, pokok binjai, banyaklah dekat area, -area situ. And Kai aa, macam kadang berfikir fikir juga, macam ada something ke dekat aa, rumah roh atuk ni kan, tapi kita masa tu, masa tu kita kecil so kita tak tahu lagi pasal benda-benda hantu ni dan sebagainya Kai tahu pasal hantu bila Kai tengok cerita pun tak nak harus malam ha, Itulah baru Kai tahu apa itu maksud hantu yang sebenarnya Okay Jadi kejadian ni berlaku waktu tu, tu, waktu malam Kai dengan adik-beradik Kai semua ada berkumpul dekat uh, rumah arwah tu lah So kita orang tengah main-main, tengah lepak dan sebagainya Dan tiba-tiba Abang Kai panggil Dia kata Eh mari sini mari sini mari sini Tengok ni tengok ni tengok ni Ada hantu Dia cakap macam tu Ha? Kan macam Ada hantu? Hantu tu apa? Masa tu kita tak tahu Kita sangat-sangat naif kan tu Hantu tu apa Kai cakap So kita semua pun pergilah Kai ada balik Kai semua Duduklah uh, Dekat tingkat nako tu Dan dekat tingkat nako tu Ada kursi tiga tau Yang tiga orang boleh duduk tu Dan kita orang pun duduklah Kat situ ramai-ramai And tengoklah dekat luar tingkap dan lepas tu Abang Kai cakap Cuba tengok dekat bawah pokok binjai tu Ada apa So Kai pun pandang lah Bawah pokok binjai tu Ada apa sebenarnya Kai pun tengok Bila Kai tengok eh, Inilah hantu pertama Yang Kai rasa Kai pernah nampak Dalam hidup Kai Yang Kai tak tahu Masa tu dia adalah hantu Dia kata Tengok bawah pokok binjai tu ada apa Dan bila Kai tengok Ada sepasang mata Warna merah dan badan dia hitam memang macam kalau kita gelap dia lagi gelap lagi so boleh nampak bentuk badan dia tu and dia duduk betul-betul dekat bawah pokok binjai tu masa tu Kai tak ada langsung perasaan takut ke perasaan apa ke tak ada sebab kita tak tahu pada Kai oh ni mungkin benda normal kot yang ada kat atas muka bumi ni maksudnya benda ni normal ha, maksudnya hantu ni ada je sebenarnya tak ada apa-apa pun tapi kita tak tahu yang benda tu sebenarnya menakutkan. So kita dulu kat tingkap tu lama dan kita orang tengok lama gila benda tu dan benda tu just duduk dekat situ tak bergerak langsung. Just stay situ dan tak bergerak langsung. Dan lepas tu so, abang kata okey dah dah selesai so, so, jangan so. tengok lama-lama nanti kan dia dia kacau. Okeylah lah, okay, pun macam belah dan tahu. Dan malam tu kereta kan jaga dan Kai macam merayau dekat kawasan rumah arwah tu. Kai tak tahu kenapa malam tu Kai ingat lagi Kai merayau dekat kawasan rumah tu. Macam Kai dipanggil ataupun Kai tak tahu masa tu Kai tak sedar Yang Kai ingat Kai bangun dan Kai berjalan-jalan dekat rumah arwah Sampai ke dapur pun semua Tengok kat luar Masa tu semua dah tidur tapi Kai tak tidur lagi Saya tak tahu kenapa Kai boleh berjaga waktu yang macam tu Waktu tu pagi Kai rasa And then after that Kai turun masa tu tidur balik Ah, ha, tapi masa tu kita orang tak tahu yang sebenarnya rumah arwah atuk ni ada benda. Ha, so masa rumah tu dah direnovit dan kita orang pindah ke rumah yang lebih besar yang di mana rumah tu bentuk petak je and tiang seri dekat rumah lama tu dibawa sekali masuk ke rumah baru and bila kita duduk kat rumah yang baru tu setiap malam Kai akan dengar bunyi cakaran dekat keliling rumah. Bunyi cakaran tu memang kuat gila macam lain. Like. Dia akan cakar keliling rumah. And bunyi cakaran tu bukan satu macam lain like sekali tak. Dia macam banyak kali. Dan dia sekeliling. Dan sampai tu masa tu akak Kai dengan Kai pun dengar benda tu. Dan kita orang keluar ke rumah tu tengok. Dan bila kita orang keluar, tak ada apa-apa pun sebenarnya dekat luar rumah tu. Dan kita orang nampak situ kucing. Tapi takkanlah kucing boleh cakar dalam rumah tu kan sebab um, bawah maksudnya tembok rumah tu dia separuh papan separuh kayu kayu jati lah dan bawah tu adalah batu-bata so batu-bata tu tinggi kalau kaya berdiri kat batu-bata tu dia parah-parah sepinggang takkanlah aku tu boleh lompat dan tu cakar dinding tu banyak kali sebab bunyi tu memang kuat gila dan bunyi tu sekeliling rumah seriously kita pun tak tahu mana datang bunyi tu and um, bila dah lama-lama tu barulah kita tahu apa dia. Itulah dia cerita pengalaman Kai waktu pertama kali Kai nampak hantu. Dan bila Kai dah tahu Tuhan tu hantu barulah aku takut sekarang ni sebenarnya. Ha, macam kawasan kampung Kai tu kawasan agak lama lah sebenarnya. Macam kakak Kai dulu pun masa dia nak pergi sekolah pun dia pernah kena kacau. Macam like, dia jalan dekat satu lorong ni. Dah satu lorong ni macam kawasan hutan tau. Tapi ada ada rumah-rumah lah. Cuma rumah tu jarak-jarak. Macam rumah kampung ada satu kawasan ni dan kawasan hutan tu adalah kawasan pokok aa, pokok betik kot. Betik kan rasa. Tak apa cepedak. Cepedak punya pokok kat situ. And waktu tu dia nak pergi sekolah and waktu dia jalan tu aa, dia jalan dengan kawan dia. Tapi yang peliknya adalah kawan dia dah ke depan tapi kakak kan masih kat belakang. Dia jauh. Dia cuba nak kejar tapi tak boleh. Dan bila dia pandang sekeliling Baru dia nampak Ada satu kain Warna putih Macam tengah berlegar-legar Dekat kawasan situ Haa. So waktu kecil-kecil dulu kan Macam pergi ngaji kan malam kan Ah Memang kalau balik tu berlari lah Walaupun sebenarnya tempat ngaji tu dekat Sebab takut tu, tu lah dia <talking> Cerita tentang pengalaman kat waktu kecil dulu Okay Next yang kena nak share dengan korang Adalah pengalaman Masa Kai buat event Dan cerita ni Kai bagi tajuk sebagai Plastik yang berbunyi Okay Jadi kejadian ni baru saja berlaku tahun lepas Dalam bulan 11 macam tu Di mana Kai um, Kai ada founder dan founder Kai ni Buat event uh, Kai dah kenal dengan founder Kai ni agak lama jugalah Dah bertahun sebenarnya Dan kita memang agak rapat macam adik-beradik -adik. And waktu masa tu dia cakap dia akan ada event yang dia nak buat uh, Company dia nak buat event lah Dan dia minta Kai untuk jadi assistant Dan juga video maker untuk event tu Untuk promote event tu dekat TikTok Okay so Kai pun cakap lah Kai boleh buat Tapi expectation tu tak adalah tinggi mana kan Sebab Kai pun masih lagi belajar untuk edit video uh, Mana yang tahu Kai punya TikTok yang tengok video-video Kai tu uh, Korang tahulah Kai masih lagi di level yang saya cakap kalau ranking tu macam dia dekat tengah-tengah lagi lah. dia belum belum upscale lagi sebab so, kan masih lagi banyak benda nak belajar blender dan sebagainya jadi kan cakap boleh je buat tapi tak adalah gempak mana ah, dia yang mampu je lah dia kata tak apa yang penting video tu nampak nice okay, kan pun okey kan pun agree and kita bincang pasal payment apa semua and kan pun pergi so segala accommodation maksudnya segala pembelajaran kan ditanggung oleh bos makan minum semua ditanggung tempat tinggal pun ditanggung okey jadi event ni dibuat di KSL Kelang Esplanade Kalau mana yang tahu tempat tu aa, Ada event robotik tahun lepas Kai attend event tu Sebagai videographer dan juga video editor Dan juga host live jadi aa, masa tu event tu tak besar mana sebab dia hanya melibatkan sekelintir pelajar-pelajar daripada sekolah rendah dan juga sekolah vocational yang di mana dia orang ajar tentang robotik dan juga penggunaan pembinaan robotik dan ada juga lah pameran-pameran lain tentang barang-barang teknologi yang ada kat sana jadi pada, pada hari kejadian tu Kai sampai sana dah malam eh malam and Kai sampai dekat satu homestay yang sebenarnya tak jauh daripada rumah family angkat so rumah family angkat Kai ni dekat Kelang dekat area kawasan Teluk Paling Megarang kat si Jangkang dan rumah family angkat Kai tu kalau dengan homestay tu sebenarnya dalam satu kilometer je sebenarnya tak jauh pun boleh je Kai tidur rumah family angkat Tapi sebab Kai kerja kan malah nak, nak kacau So macam kita kerja kan Kita bukan duduk rumah kan So kita pun Okay lah So okay kita pun Stay je rumah homestay tu Jadi um, Pada malam kejadian tu Kai masuk dekat homestay tu Homestay tu agak besar Dan bila Kai masuk Benda pertama yang Kai tengok Dan Kai tertumpu adalah Alat Rukiah Yang macam sekarang ramai orang beli tu Ayat autoplay tu So selama yang kau masuk mana-mana homestay yang kau pergi selama dalam hidup kau, tak pernah nampak benda tu dipasang. Dan ni pertama kali kau nampak dekat rumah homestay dia pasang benda tu. And gambar dekat dinding dia apa semua adalah gambar-gambar yang lama. Kau tahu tak jam adabi yang dah bertahun pun tu kan? Ya, yeah, jam tu ada dekat situ lagi. Dan bila kau masuk dalam bilik kau, uh, bilik kau tu besar, dia ada almari yang dah lama, And ada meja makeup yang dah memang lama zaman dulu-dulu punya meja makeup And katil lepas tu tepi dia tu macam ada sudut untuk ruangan solat Yelah Kayak macam okay maybe tak ada apa-apa kot Dan malam tu Kai bukan tinggal bersorangan Kai tinggal berdua dengan satu lagi Dia doktor daripada mana Kayak lupa Yang akan bagi talk pasal robotik untuk esok hari ni lah Okay So malam tu tak ada apa-apa Kai istirahat macam biasa Dan Kai tidur Alhamdulillah Kai pasang lampu eh Haa Kan ni bukannya seorang yang berani ya kawan-kawan ya betul-betul sekali ya kan seorang yang berani kan seorang yang penakut sebenarnya. Jadi uh, malam tu kan tidur pasal lampu kan memang tak berani sangat nak tidur seorang-seorang sebenarnya kat tempat yang kan tak biasa tidur. And bila dah settle uh, tidur semua eh masa pagi tu pagi-pagi dah bangun untuk kita pergi event. Event set up pukul 7 pagi. So, bila kita sampai tempat event, kita tak macam biasa dan hari tu berjalan dengan lancar lah. Alhamdulillah, berjalan dengan lancar. Dan kita habis pada pukul tujuh malam. Ah Tujuh malam dah habis rap lah. Dah rap semua, dah kemas-kemas, dah boleh balik, balik. Okay, so lepas makan malam, ah, bos Kai, maksudnya founder Kai hantar Kai balik ke rumah hostel lah. Masa tu pukul tujuh eh, tujuh ke lapan. Dan kita tak tahu sebenarnya yang waktu tu Kai balik seorang-seorang. Maksudnya tak ada orang lain lagi yang balik. So homestay tu besar dan memanjang tau. Dah ada rumah-rumah kecil dan rumah kayu yang first yang belakang-belakang tu ada rumah lain lagi sampai ke belakang dalam lima ke empat rumah. Kayu cakap dengan Kai punya founder yang Kai tak boleh tidur sorang-sorang dan Kai tak berani nak duduk rumah sorang-sorang. Kalau boleh biar ada teman. Tak kisahlah siapa pun Kai okey yang penting ada teman. Kau tak bercakap dengan aku pun tak apa. Yang penting kau ada dalam rumah tu kau teman aku tidur. Tu je Kai nak lain tak nak. Okey. So uh, Waktu Kai tengah Masuk dalam rumah tu Kai tengok tak ada orang Kai seorang lah kiranya So silapnya Kai ni Patutnya Kai terus pergi mandi Tapi Kai tak mandi Kai baring dulu Sebab terlampau penat Satu hari tu Banyak kerja Video editing lagi Lepas tu Buat uh, eventnya Event lagi Jadi pengacara lagi So banyak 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 kerja Dalam satu masa So agak penat And Waktu tengah duduk baring tu Tengah rehat tu uh, Kai pun macam bosan And tiba-tiba Kai dengar macam ada bunyi tapak kaki dekat luar bilik Dan bunyi tapak kaki tu Yang peliknya adalah Bunyi dia macam dia menghentak lantai Tung, tung Dua kali So Kai macam eh Dia balik ke sebab bunyi pintu tak dengar Uh, pintu kan ada kunci dah. Tak ada bunyi pintu. Tapi ada pintu awak kaki. Okay. Biar lagi lah. Biar lagi. And then, lepas daripada bunyi tapak kaki tu, tiba-tiba, kan dengar macam ada benda jatuh ke atas bumbung. Tum. Macam tu. Benda tu atas bumbung. So, dekat rumah homestay tu, dekat atas tu, tak ada apa-apa pokok eh. Tak ada pokok kelapa ke apa, apa semua. Tak ada. Kalau betul ada pun, mungkin dah tembus kot. Uh, zinc tu. So kau pun biar lagi tak apalah so, okay. so macam kau dah macam start macam risau lah macam eh ni apa benda ni kan So masa tu pukul 7 So kau pun VC lah dengan family angkat VC tanya doa buat apa dah makan ke apa semua ni kan So masa tengah borak-borak tu Tiba-tiba dekat bahagian sudut solat tu Kau dengar bunyi macam ada orang komodkan plastik Dia macam Bunyi tu jelas gila dan dekat gila dan dia betul-betul sebelah kai je. Jangan tengah baring. So ni tempat solat. Kan macam angkat kepala tengok. So macam, okay ni dah tak lawak man. Ni kalau aku stay, barang kali dia muncul. So Kai pun terus cakap dengan family angkat Kai, tolong ambil Kai sekarang dekat rumah ni, bawa balik sana Kai cakap. So Kai pun gigihkan diri berani bismillahirrahmanirrahim terus keluar dari bilik tutup ambil apa-apa barang-barang penting kunci pintu terus belah pergi rumah Fik berangkat dan kasi cerita lah dengan dia apa jadi apa semua and then dia pun cakap sebenarnya tempat tu ada something kaya pun masa tu kaya telefon lah punya bos kaya cakap dengan dia kak aa, saya tidur rumah Fik berangkat saya kena ganggu dekat rumah saya tinggal tu saya sangat kat rumah family angkat lepas tu kata lepas tu dia gelak kau orang kata dia gelak dia kata dia boleh gelak saya so, ni kan kena kacau weh dia kena kacau dia gelak lepas tu tak pula nanti besok nanti kita kita cerita baliklah lah kata, -kata okelah so um, dengar daripada apa yang disampaikan rumah tu sebenarnya maksudnya homestay tu ada penjaga dia sendiri orang oh, alam risau lah pun tak pasti so bila kai um, dah naik kerja pagi tu untuk pergi event nah, next day so kau pun punya bos ambil and dia pun ceritanya lah apa yang jadi malam tu kaya pun cerita-cerita apa semua and then tu tak ada cakap apa dengan kaya oh akak lupa nak beritahu dengan kau sebenarnya sebelum kau sampai dekat rumah tu akak dah pergi selidik rumah tu dulu maksudnya akak dah ledah rumah tu tengok apa yang ada kan dia kata dekat uh, rumah yang Sakai tinggal tu ada satu pintu dan bila dia buka pintu tu dan ada satu bilik dan dalam bilik tu ada satu kursi dekat tengah-tengah dan berhabuk gila ada satu kursi tu je dan kan macam kenapa tak cakap eh kenapa cakap <laughs> kenapa kau bagi aku tidur situ aduh ya Allah kalau lah Kai stay lagi malam tu dan Kai dapat tahu juga yang doktor tu dah tak ada malam tu dia stay satu malam cemat lepas tu dia belah Kan macam what the hell man Kau tinggalkan aku sorang-sorang kat rumah tu Memang tak lah cerita dia Memang betul lah aku dekat kacau Sebab so aku tinggal sorang Kalau lah kan stay Mungkin lah ada something yang dia So kan memang ngeri gila tadi tu Dan kan cakap lepas ni Kalau ada event kat Kelang Tak payah lagi nak tidur kat mana-mana Hotel ke apa ke Tidur cuma boleh melangkat Tak payahlah tidur kat hotel Simpanlah duit tu Jaga-jaga tu dan itulah dia cerita pengalaman kau waktu tu. Nampak macam simple eh. Kau dengar macam simple eh. Ha, sampailah kau alami sendiri pun kau orang tahu rasa seram dia macam mana. Nak-nak untuk orang penakut macam Kai ni. Ha, lagilah. Jadi itulah dia dua beberapa cerita yang akan nak share dengan kau orang sebelum bulan Ramadan ni. Ha, pada mereka yang lihat video ni waktu tengah sahur ke, tengah buku puasa ke, dah lepas buku puasa ke. Kau mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri Fitri maaf saya dah mati dan semoga bulan Ramadan ni berkah untuk korang semua jangan poteng puasa cuba saya payah untuk puasa kalau tak tak boleh tak boleh dapat apa-apa lah ha. dan kepada mereka yang di luar sana kalau ada cerita yang korang nak sampaikan ke K Studios korang boleh je whatsapp di nombor yang tertera di bawah dan juga email kan di kaiofday.gmail.com kai akan baca email korang jangan risau jangan malu jangan segan kai boleh share dengan K Studios tak ada masalah bagi mereka yang belum subscribe lagi Jangan lupa subscribe Turn on the notification Sharekan video ini kepada semua Rakan-rakan Islam Tikus anda Jadi itu sahajalah untuk kali ini Kita akan berjumpa lagi Untuk next episode yang akan datang Iaitu episod tentang Asfa The Series So cerita ni akan agak panjang sikit Dia akan ada banyak cerita Dan akan agak input ke dalam satu video Dan dia mungkin berepisod Ah, uh, So So nantikan Dan sama air raya Jangan main bercun eh Nanti meletup akan hilang Okay So jumpa lagi untuk next video yang akan datang Selamat berpuasa semua Assalamualaikum Bye bye